Ha, ah, Ha, ah, ketuk kuat sikit, Encik. Makcik, makcik ni isteri Pak Mat Tempe, ya? Ya, dari petang tadi pergi minta hutang. Oh, dari petang tadi dia pergi minta hutang, ya? Makcik, Pak Mat Tempe sekarang ada di janda hospital. Dia kena langgar dengan mutokar, makcik. Dia memang begitu. Kadang-kadang dari sampai dua bulan, tiga bulan tak orang tak bayar hutang. Makcik, makcik. Encik, encik ni cakap Pak Mat. Woo, kelepok, keceper. Pong, pong, pong. Belangga, motoka. Pak Mat, kau memang begitu. Selalu naik bersifal, tak pernah naik motoka. Pak Mat, tempe. Belangga dengan motoka. Ha? Mana hmm. motoka? Man. Pak, mana, Pak Mat, naik motoka? Encik, sound dia rosak. senyum seindah suria, yang membawa cahaya senyumlah dari hati duniamu berseri Hai Assalamualaikum saya Sheri dan saya Nadwa Onwi masih lagi di podcast Bila, Bila ST bersuara. bersuara Bila Nadwa menyanyi. Ah, oh, itulah. Harapnya cahaya lah kat luar tu. Senyum kita hari ni. Memang kita senyum, kita happy hari ni. Betul. Sebab kita masih lagi berada di bulan Better Hearing and Speech Month. Masih lagi mempromosikan um kesedaran tentang pendengaran dan pertuturan selari so, dengan profesion kita sebagai yes. speech, speech therapist, SP kan? yes. speech therapist dan kita tidak ketinggalan mm -hmm. bersama rakan baik kita mm -hmm. adalah audiologis kita. Betul. Kita ada tetamu jemputan audiologis hari ini tidak jauh sama je tempat dengan saya. Okay. Ah. So kita nak perkenalkan tetamu jemputan kita kita ada puan Wan Fazlina daripada HCTM. Hai. Assalamualaikum. <laughs> Waalaikumsalam. Kita <laughs> mic kan. Best That's why. Okay, Akhir hari ni kena bertutur kami mendengar biasa Begitu mendengar ke kan? kan? uh, tak saya biasa dua-dua dua-dua ah, tak boleh satu je tak balance <laughs> tak balance tak balance uh -huh. alright sebenarnya hari ni kita ada tajuk tentang uh, masalah pendengaran di mm -hmm. kalangan dewasa mm -hmm. sebenarnya benda ni common Betul. common apa yang common mm -hmm. sebenarnya sebab sekarang ni uh, sekarang ni kebanyakkan orang hilang pendengaran mm. sebab terlalu khusyuk sangat dengan gadget. gadget. Dud satu apa? Major. Satu satu meja ni kan. Biasalah situasi sekarang kedai mamak ni, masing-masing duk mengadap gadget. Dok panggil yang tu panggil yang ni, yang ni bercerita, yang ni tak ada orang nak dengar. Hmm. -mm. Ah, hilang pendengaran ke? iya itulah. Hmm, ya ke? Lah. Ya ke? Hmm. Ah, kita boleh bertanya hmm. kan? Kita tanya Dengan dia pula. Pakar. Sebelum kita meneruskan lagi um, topik yang lebih hangat, kita kenali pakar kita hari ni. A ha, puan, boleh tak kenalkan sedikit tentang latar belakang dan juga bidang tugas ha, sebagai audiologis ni? Hmm. hmm. Walaupun okay. kita selalu mengopi bersama ha, kan, ha. Ha, mungkin ada yang kenal, mungkin ada yang tak kenal kan? Yes. Ah, ha, jadi utama pertama sekali saya nak ucap terima kasih ah uh -huh. ha, kerana menjemput saya. So, saya adalah pegawai pemulihan perubatan uh -huh. ataupun juga dikenali sebagai audiologis. Okey, ha, bagi pendengaran. Uh -huh. Saya dah bertugas di Hospital Chancellor Tuanku Muhriz ni uh, selama 20 tahun. Yes. Boleh kira lah umurnya kan? <laughs> 20 tahun kita kira umur remaja. Eh 20 uh, tahun remaja. remaja, uh, remaja right? Macam baru-baru baru-baru nak grad baru, -baru masuk uni uh. Yeah. <laughs> um, kalau kerja di hospital ni basically apa yang kita buat ni lebih kepada klinikal lah. Okay. Uh, kita lebih kepada merawat pesakit. Tapi sebab ini hospital universiti, uh -huh. terlibat jugalah sikit-sikit pendidikan Betul. kan, mengajar. Betul, Betul. Alright, okay. Hmm. So, sebelum puan Wan memang fokus kepada dewasa, golongan dewasa. Uh, kalau sebelum ni, uh -huh. uh, sebelum kita ada hospital kanak-kanak kan, uh -huh. kita uh -huh. tengok semua. Semua ha, populasi, baby, lah. baru lahir uh -huh. sampai lah ke warga emas. Okay. Okay. Tapi so, dalam 3 tahun kebelakang ni kita dah Tukar fokus lah. Uh -huh. Lebih kepada pesakit dewasa. Okay. Uh, mungkin ada yang tak tahu. Kadang-kadang dewasa ni apa. Apa daripada umur berapa ke berapa. Kadang-kadang selalu orang cakap. Eh tak matang lagi lah. Tak dewasa. Uh -huh. Ah, Kadang-kadang uh -huh. so apa. Apa. Maksudnya julat umur tu, mm -hmm. dewasa tu sebenarnya daripada umur berapa sehingga ke berapa mm -hmm. tu? Kalau orang kata tak remaja eh. Kalau nah, nah, uh, yeah. dewasa ni, uh, kita kata 80 tahun ke atas lah. Okay. Ke atas. Yes. so dia, dia ada pula peringkat dia kan. Mm. Dia, dewasa awal, mm. tengahan, lanjut, warga uh, emas. Mm. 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 Kalau pendengaran ni lebih Sakit kita lebih ramai adalah dalam kawangan warga emas. Lah. Warga emas. So, risiko pun lebih tinggi. Alright. So kalau warga emas maksudnya 60 tahun dan ke atas? Ya. Yeah, kalau Malaysia 60 tahun ke atas. Hmm. Tapi bergantung pada negara. Lain-lain negara dia lain. Oh. Kalau Jepun dia tinggi lagi. Oh. Betul, betul. So umur persaraan dia pun tinggi kan? Ya. Yeah. Tapi um, Malaysia tak terkecuali ke arah negara tua. Betul. Maksudnya kita akan ada lebih ramai populasi tua lepas ni. Yes, ah. tak silap 2030 ke? Ah, umur lebih panjang lagi tu nya. Jadi kita lebih ah, tua. Kalau Jepun dah lama dah ada. Hmm. Ah. Sebab dia 70 function. Betul. Hmm. Masih Tujuh. boleh mengajar lagi kan? Boleh. <laughs> ah. Function tu maksudnya function, fungsi pendengaran dia ke? Ah, dia function semualah. Dia semua. bekerja, masih bekerja 70. Betul. Kan? Eh? Ah. Okay. Oh, so mungkin Malaysia nanti... Kalau alam lah, mungkin 70 bekerja lagi kan. Ah. Tolong tunjuk. tunjuk arah ke Jali Jepun. Shirin. Uh -huh. Buat speech terapi umur 70. 70 tahun. Mm. Uh -huh. Nenek. Yeah. <laughs> kita main tak? Lah. Yeah. Eh, cucu. <laughs> Tapi kita memang ada. Tapi sebenarnya kebanyakan kita, apa kebanyakan pesakit kita umur yang 70 tahun tak ada saja kan? Hmm, uh. Ada ya. Hmm. So, maksudnya. 80 pun, pun ada. mereka Masih, mereka masih, uh, mereka hmm. masih lagi nak mengekalkan fungsi pendengaran Betul. juga. Baik. Sebab apa? Uh pendengaran penting. Ah. Ya, untuk depah harian. Yang tu yang kita nak dengar ah, tu dari betul. pakar kita hari ni hmm. tu. Hmm. Okey, memang hmm. penting. Sekarang ni tapi masalahnya mereka ni tak tahu apa risiko dia hmm. untuk dapat masalah pendengaran. Sebab rasa-rasa hmm. macam eh dengar je, okey hmm. je kan. Alas sikit-sikit hmm. je tak dengar macam hmm. tu kan. So apa sebenarnya risiko masalah pendengaran di kalangan dewasa ni? Okey, cakap tentang risiko ni kan. Um, sebenarnya faktor utama kalau kalau untuk dewasa ni sebenarnya faktor umur. Umur, hmm. ah, okay. jadi peningkatan usia. Uh -huh. Ada tak yang tak tak meningkat usia? Uh -huh. oh, tak oh, ada. Tak ada. <laughs> jadi maksudnya semua orang ni berisiko sebenarnya. Well, okay. hmm. Hmm. Dengan peningkatan usia ni kita lebih berisiko mempunyai masalah pendengaran lah. Okay. Ah. so umur ni nombor satu. Biasanya okay. kalau aging kita ada uh -huh. aging, uh kan? okay. selain so, pada tu yang lain-lain ni lah yang suka dengar bunyi kuat ah. kan ataupun macam polis askar di rumah terdedah ah, yes. apa ni kita kata occupational hazard Aha. ah yang bekerja yang terdedah dengan bunyi bising hmm. ah, itu antara antara punca dia hmm. selain penyakit-penyakit yang ah, macam juga. apa ia discharge hmm. dan sebagainyalah uh -huh. hmm. Jadi kalau penyakit telinga itu macam Ada cecair dalam telinga macam Betul. Like Sebenarnya uh -huh. episod sebelum ni kita ada cerita tentang Di kalangan kanak-kanak uh -huh. kan ada cecair Di uh -huh. dalam telinga kan infeksi selalu uh -huh. berlaku Jadi uh -huh. kalau di kalangan dewasa jenis infeksi macam mana? Itu boleh juga berlaku lah okay. uh, Dan kadang tu dikaitkan dengan Kita kata penyakit-penyakit yang lain uh -huh. Uh -huh. So kadang boleh sampai tahap perlukan pembedahan okay. uh, Ada yang kita kata oh masalah uh, cecair kat telinga je, tapi dah jadi infeksyen hmm. Sampai hearing dia boleh jadi sangat teruk ah. Profound, uh, pun ada Reversible ke keadaan tu selepas uh, operasi? Uh, reversible nak kata reversible tu uh, Dia bergantung kepada intervention yang kita dibuat uh -huh. lepas tu lah. uh -huh. Kalau penyakit tu, tetap penyakit lah kan uh, Tapi yang maksud reversible ni dari segi pendengaran lah kan ah, Reversible, uh, mungkin mereka perlukan alat lah selepas tu okay. uh, Kalau yang sangat teruk tu, mungkin perlukan kau plan plan yes. uh. okay. ke. Intervensi kita tak masuk lagi. Belum uh. lagi. Kita tunggu dulu eh. Yes. Uh. Okay. Sebab nanti dia nak kena cerita tentang benda-benda uh, yang takut menakutkan. Dewasa ni kan dia macam uh -uh. Alamat, uh -uh. operation, alamat, nak uh -uh. kena beli alat, alamat uh -uh. banyak alamat sangat. Uh -uh. Okay. So sebenarnya kita nak cerita dululah tentang uh, sebab kadang-kadang mereka ni tak tak sedar mereka hilang pendengaran. Ha. Uh -huh. uh -huh. Kadang-kadang orang cakap, "Awak cakap" tak ada tak, tak ada dengar dengar tak dengar tak dia. dengar, dengar, dengar kan kita cakap jadi pelahan bila kita tak dengar betul ha. tak kita rasa eh? macam kita dah eh tu balik je tu balik bila kita ada tak dengar rasa tak lebih kuat ha, ada setengah orang dia cakap lagi kuat hmm. kalau uh, pengalaman saya lah mak saya hmm. menggunakan alat bantu pendengaran hmm. Hmm. dia bercakap terlalu perlahan dia rasa tak kuat oh dah. sebab dia pakai alat ke yeah. oh sebab oh, dia, dia pakai so alat dia ni memang dia, dia, ha. dia tak tahu pun sebenarnya dia tu hilang pendengaran dia ha. sendiri cakap dah kuat-kuat So maksudnya apa antara tanda-tanda untuk orang dewasa ni tahu yang sebenarnya saya ni masalah pendengaran yeah, sure. ah, yeah. Okey, Sebelum tu Kenapa Orang ni susah nak tahu dia ni mm -hmm. ah, Ada masalah pendengaran mm -hmm. Sebab tak sakit mm -hmm. ah, ah, yeah. Masalah pendengaran ni dia tak menyakitkan yeah. ah, Jadi kita kan kalau pening, Kalau sakit Luka mm -hmm. Atau benda yang nampak Sampai so, mm -hmm. dia tak nampak kan yeah, yeah, ah, yeah. Jadi Itu yang uh, Apa ni kata-kata masyarakat ni um, Nak kata ke? take for granted ke Ataupun dia sendiri pun jadi tak sedar sebenarnya dia ni ada masalah pendengaran. Hmm. Sebab um, saya pernah terlibat satu kajian hmm. kita buat pada dewasa lah. Okay. Uh. Sebenarnya prevalence tu tinggi ada masalah pendengaran. Okay. Tetapi self-report dia sangat rendah. Oh. Maksudnya dalam 20% je kata yang oh saya rasa saya ada masalah pendengaran. Oh. Kebanyakan lain suruh kata oh saya rasa saya tak ada. Sekali bila kita test ada rupanya. Oh, hmm. okay. Jadi self report tu maksudnya dia sendiri, dia sendiri tak... mengakui oh, Dia ha. Ha. Mengakui. ha ha, dia ha. mengakulah. Okay. Kita sebelum test kita tanya dulu. Ha, ha. okey, pak cik rasa dia masak apa dengan tak? dia kata tak. Um, cik. So okey je. Okay. Ha. So bila kita test oh, rupanya ada. So hmm. ini biasa berlaku. Faham. Kalau tahap pendengaran tu baru kita kata uh, sedikit. mal hmm. uh, hearing loss. Okey. Okay. Ha biasa kalau dah moderate tu baru dia perasan sebab mm -hmm. dia asyik. a a a ataupun orang dah start orang bercakap tu dia dah dia cakap siapa Dia dah mula meneka-neka mm. Baru dia macam rasa Eh Ada hearing loss kot okay. Aa, Kalau setakat mal ni Kan kita rasa Macam masih okey lagi kan Masih, kan? masih ha. boleh berfungsi yeah. lah Ya Biasa kita macam Setakat Sekali dua tu normal lah Biasalah ha. Tapi hebatnya Odologis ni ha. Dia ha. pergi tu Pergi kepada community Betul. tau ha. You all mm. pergi peke, Apa Majalah pendidikan mm. tu Pergi mm. kepada community mm. Untuk yeah. nak tahu Nak tenang pasti mm. Ada masalah mm. pendengaran Atau tidak kan mm. ha. Itu hebat walaupun, Yelah walaupun so, Kita nak faham masyarakat kita kan mm -hmm. ah macam mana apa sebenarnya yang berlaku so yes. itu semua melalui pendidikan lah. Mm. adakah um, saringan pekerja-pekerja ni pun penting sebenarnya mm. untuk kita nak check ah dia memang rasa dia tak ada masalah pendengaran mm. tapi bila ada saringan di tempat kerja contohnya mm -hmm. dari situ kita akan detect dia ada masalah pendengaran mm. betul ke macam tu betul itu sangat bagus mm. satu program yang sangat baik mm -hmm. sebab tadilah kan tak sedar so, ada masalah pendengaran dan okay. satu lagi kalau tempat kerja ni occupational hazard hmm. okey so tak mahu mereka yang bekerja tempat yang bising kan okay. kalau di uh, contohnya ETM ataupun yang bekerja kuari ke hmm. uh, ataupun yang bekerja dengan mesin-mesin berat betul memang majikan wajib tau sediakan okay. wajib hmm. sediakan wajib sediakan saringan pendengaran secara tahunan Hmm. Ah sebab nak tengok dia punya tahap pendengaran tu. Hmm. So anda kata memang kita dah kena pasti memang is occupational hazard. Mm -hmm. So memang ada what insurance cover ke ataupun mm. uh, uh, maksudnya majikan perlu dipertanggungjawabkan. Mm. So mungkin sebab itu agaknya kalau majikan dapat tahu because of because nature kerja dia memang macam tu. Mm -hmm. So adakah memang uh, majikan ni perlu dipertanggungjawabkan? Uh, sebab memang... majikan ni biasa dengan bekersulah. Okey. Okay. Ah yang melindungi pekerja kan? Okey. Mm. Ah jadi dia perlu kita kata subscribe dengan Sus apa kita kata <laughs> subscribe so su ha, su ha, macam kena subscribe STTM yes like. jangan lupa subscribe ha, jangan lupa MTV. like dan subscribe <laughs> okey yang <laughs> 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 menariknya perkisu sebenarnya menyediakan pelbagai perkhidmatan juga termasuk rehabilitasi lah mm. adakah individu yang dewasa ni masih juga um, setelah memakai alat bantu pendengaran tu perlukan mm. rehabilitasi ataupun ah, tak perlu mm. come back to normal hearing hmm. Okay. Mm. ini bagus soalan ni uh -huh. ha, -ha. Okey, bila memakai alat pendengaran ni, kita alat ni orang mungkin ingat kalau macam spek mudah aje kan. Yeah. Dah buat spek balik okay. dah lah. Mm -hmm. Ah ha, apa kita pergi-pergi lagi follow up kan. Yes. Kecuali eh dah juling mata kita salah rupanya kan. Uh -huh. So tapi hearing aids ni um, satu dia memerlukan kita nak set alat tu uh -huh. secara optimum uh -huh. alat pendengaran tu. So alat pendengaran ni bukan kita main pakai aje. Okay. Ha, bila dia perlukan alat tu kita perlu set pertama sekali ikut tahap pendengaran dia. Okey, okey. Uh -huh. Kita biasa yang pertama ikut tahap pendengaran dia, kita tengok okey ini mungkin mencukupi. Uh -huh. ha, tapi bukan stop di situ saja. Uh -huh. Kita akan bagi follow up lagi uh -huh. untuk kita dapatkan yang kita ada setting yang betul-betul hmm. Yang pertama kali tu Untuk dia balik rumah Dan dipakai betul, betul, Dengan keadaan cuba. normal dia, Sebab di klinik Bukan realiti hmm, kan betul, ha, Bilik kita betul, pun kedap, kedap Senyap kan Tak macam taci, abang tu Tak Ha, So bila dia balik ke rumah Dia hadap dengan kehidupan dia yang sebenar hmm. Baru dia tahu Oh Tengok TV tak cukup lah Sound dia hmm. Ataupun Eh kuat sangat lah uh -huh. Ataupun setengah-setengah bunyi ni uh, Irritating setengah bunyi ni hmm. uh, Tak cukup Ataupun Berjalan tapak Baki dengan kuat sangat. Okey, so hmm. kena datang balik. Okay. Kita kena adjust balik. Yes. Uh, dan ada setengah-setengah yang perlukan uh, speech therapist. Okey. Uh -huh. Untuk dia kita kata auditory training. Ah. Yes. Uh. Yes. Dia apa belajar mendengar kembali tapi agak mudah Betul. sebenarnya kalau diwasa dewasa memang agak mudahlah. Ah uh -huh. uh -huh. dia taklah macam kanak-kanak kan. Yes. Dia memang perlu berkala dan lama kan. Ah uh -huh. uh, dewasa mungkinlah tak sekerap kanak-kanak. Soalan ha. jumpa Mas sekejap eh. Mm. Boleh tukar ke? Ini mak punya raid, ni anak punya. Share lah. Mm -mm. Boleh ke tukar pula? <laughs> ha. Itu yang uniknya. Ha. Pendengaran ni semua orang tidak sama. Mm. Tidak ada siapa ada pendengaran yang sama. Sama level ha. Dia, ha. Sama dia. Mungkin dia kita dia kata kan? kita semua ni normal hearing eh. Kan? Ha. Okay. Alhamdulillah syukur semoga ha. kekal. Amin. Ha. Selamanya kan? Sehingga ha. menua. Ha. Sehingga hmm. menua. Ha. Semua orang menua kan? Ha. Ah. Menua. So tapi tak sesinya Seri, uh, bunyi di 1000Hz, saya dapat dengar dekat 10. Mm. Mungkin dua boleh dengar sampai 0. Zero. Zero. Okay. Uh, okay. Jadi, tak semua orang ni sama. Walaupun mm. kita kata normal, mm. but dia range kan. betul. Mm. Mm. Uh, mm. uh, mm. Jadi, kalau kata-kata tadi mak Russia. dengan anak. Uh -huh. uh, mak dengan anak kan. Okey, ini mak punya kita nak jimatlah, eh. <laughs> kita jimat lah. Kita jimat-jimat lah. Mahal kan alat ni kan. Mm. Uh, kita nak jimat. Beli satu lah kita kongsi. <laughs> yes. <Okay. laughs> Sememangnya so, tidak boleh. Pertama, telinga saiz tak sama. Okay. Okay. So, alat tu kita kena tengok juga. Saiz telinga. Mm -hmm. Ha, saiz telinga. Even kiri kita pun tak boleh pakai kita punya kanan. Sebab mm -hmm. tahap pendengaran tu tak sama. Ha, bukan sekat tahap tak sama. Saiz tak sama. Keperluan tidak sama. Ha, yes. jadi, tidak boleh. Oh, Kalau okay. tiba-tiba kan, Syirin. Syirin, pinjam sekejap. Hmm. Masya-Allah. Tadi hmm. baru doa, janganlah. Janganlah. Jika. Janganlah. Okey, edetoline sebab dia dewasa kan. Dewasa hmm. ni dia boleh buat pilihan. Uh -huh. Dan pilihan dia, okey, saya tak nak jumpa audiologi. Hmm. Saya pilih, saya pilihlah untuk cari sendiri. Okey. Ha. Hmm. Okey. cari sendiri alat pendengaran ni, hmm. you buka di mana-mana. Aminlah. Hmm. Ah, tempat-tempat. Ya, -tempat tempat ada. Yes. Hmm. ada dijual kan. Hmm. Adakah boleh tanpa prescription? ah tanpa hmm. prescribe tadi subscribe hmm. ni tanpa hmm. prescribe, prescribe. okey assalamualaikum ah, okay. semua semua redeem <laughs> eh redeem kita hari ni okey memang ada dekat Shopee RM200 hmm. ada RM500 ada bila kita cakap tentang alat pendengaran ni memanglah mahal sikit hmm. paling murah pun paling basic sekarang ni pun harga saya rasa dekat RM2000 basic satu. Satu. sebelah paling basic Okay. Ah dia dia ada kelas dia. Ini hmm. basic alat. Hmm. Ini mediumnya. Okay. And then ada premium punya. Okay. Nak alat 20,000 sebelah pun ada. Ada. Ah. ah. Sebab so, ikutlah you grade apa? T20 yeah. ah, ke? Oh. Ah, B40 ikutlah, ke ikut. ya? Sebab <laughs> dia Alat anak tu dia mesti hmm. ada grade-grade lah. Kan? Ha, ah. hmm. setiap so, hmm. grade ni bukan kita kata yang mahir English pakai yang uh, basic okay. bukan. Okay. Ha ah, dia maksud dari hmm. segi teknologi tu, maksud dia. Hmm. So teknologi tu kalau teknologi basic ah uh, murah sikit. Faham. macam telefon. Yes, ha uh, yes. dia alat ni macam handphone je macam yes. ah, iPhone. kejak ah, yes. 15, 16 kan. Okay. ha. Uh, ciri pun sama. Setiap mm. tahun memang teknologi dia sangat pesat. Mm. sangat cepat, pesat. Okey. membangun. <laughs> uh, so apa soalan tadi? Okay. Oh tu, beli uh, alat dekat sini. Beli dekat situ. Tanpa prescription. Ha, uh, so Shopee ada. Okey, biasanya alat-alat ni dekat farmasi pun kadang ada jual. Betul. Ah, uh, so alat ni kadang on off je. Mm. Ah. Uh. Dia, dia macam earphone kita biasa, kita dengar lagu tu kan. Dia bukan kita kata custom punya setting. I see. Jadi, itu yang kadang bila dia beli yang tu, memang alat tu dia macam amplifier, amplifier then, lah. Then, dia then, dia then, macam pika ke kecil letak kan. Tapi, dia tidak khas kepada kita punya tahap dengaran okay. yang betul. Jadi, hmm. mungkin masih okay, kuat. Tapi, ada setengah tak tepat lah. Hmm. Okey. Kalau kita pakai alat yang salah macam ni memang hmm. boleh menyebabkan lagi teruk tak masalah uh -huh. pendengaran kita tu? Okey. Alat pendengaran ni dia bukan ubat lah. Okey. Hmm. Ha dia tidak akan menyebabkan kita pakai. Okey pakai alat uh, setahun back to numbering, aidah. Ah. Ah, hmm. Dia cuma membantu. Nama pun alat, alat bantu, bantu tu pendengaran. Tu. Ha, kalau nak kata oh pakai alat boleh menyebabkan lebih teruk tak? Kalau dia tak bukan pasal alat saja dia hmm. pakai headphone terlalu kuat hmm. ke ha, boleh pakai apa pun yang terlalu kuat ke ah ha, memang boleh mengganggu kita kata damage lah the hearing hmm. Hmm. Yeah. Hmm. Yeah. tapi tak adalah, kalau hearing aids kalau patient kadang tanya tau hmm. macam eh ni saya pakai ni nanti tak lagi teruk ke sebab dia kuat ke pendengaran saya ha, tapi hearing aids kan kita professional yang set kan hmm. ada ada tahap paling perlahan yang dia patut dengar maksimum yang dia patut dengar. Ha, jadi sepatutnya selamat. Dia tak akan menyebabkan pendengaran tu makin teruk, makin teruk. Yeah. Ha. jadi profesional yang selamat untuk pastikan hmm. anda selamat untuk di prescribe alat bantu pendengaran adalah daripada audiologis. Ya, yeah, benar sama sekali hmm. Arif. Betul Memang besar. di jalan yang benar tu. <laughs> peranan besar tu. Ah okay, alright. Tapi okay. so, sebenarnya sebab golongan dewasa ni mm ada risau tentang hmm. stigma, stigma lah Apa ha -ha. antara stigma di kalangan dewasa tentang isu masalah pendengaran ni? Okey, um, kita ni sebab contoh saya lah audiologis kan yang datang jumpa kita ni yang yang memang dah menyerah diri lah kan kebiasaannya uh, kan. betul tak? Yang dah redor uh, dah. Ah, uh, uh, Jadi uh, dari segi penerimaan tu saya rasa sebab saya rasa daripada dulu daripada kecil kita selalu dengar dah lah Nenek kau engkau tak dengar dah tua. orang oh, dah associate yeah. tau hmm, tak dengar yeah. ni dengan orang tua. Jadi hmm. biasa orang tua tak ada masalah untuk terima. Hmm. Dia ada masalah pendengaran. Hmm. Cuma menerima alat tu. Ah. Ha yang tu masih ada stigma yang agak kuat jugalah. Sebab biasa boleh saya katakan more than half lebih daripada separuh bila kita kata pak cik dah kurang dengar ni kita buat lagi assessment lain uh -huh. kan. Uh -huh. ha, kita tengok dia memang perlu. Uh, so dia kata uh, Kita kata Pakcik kena pakai alat ni Alat yang macam ni Dia kata Oh okey ke Sebab Pak uh, pakcik Tu pakai Dia kata um, Bising hmm. uh, Itu memang selalu Dia kata hmm. Dia orang cakap hmm. Alat ni Bising, bising, bising. Uh, Jadi kita selalu Kena cakap balik Dengan dia lah hmm. Yang Okey mungkin dia pakai tak betul okay. Mungkin setting tu belum betul lagi oh. Dia dah tak nak pergi appointment Tak betulkan oh. Jadi benda tu kekal lah bising macam tu okay. oh. Dia macam kena ada tune in kan betul. Supaya dia dapat frekuensi uh -huh. yang betul lah Contoh uh -huh. macam kita dengar radio, radio. Tak sebenarnya akan satu frekuensi tu Tempat uh -huh. untuk first time Itu komen utamalah My uh -huh. mom as a Peguna. I think dah professional hearing aid user, <laughs> mm -hmm. uh, semenjak dia mengajar lagi lah. Mm -hmm. Dia kata bila mengajar dia pakai hearing aid, suara anak murid tingkat 3 pun dia boleh dengar. Mm. Uh, tapi dia redamkanlah noise tu sebenarnya. Mm -hmm. uh, actually she's quite compliant lah masa mengajar tapi bila dah pencin, mm. dah suruh macam tak perlu dah lah ah. nak pakai hearing aid. Mm -hmm. Kenapa kita perlu pakai all the time? Sebenarnya mm. apa yang dia stimulatkan daripada hearing aid tu? Mm. Okey, kalau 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 kita lah yang hmm. tanpa alat ni pun telinga kita tak pernah tidur. Tak. Ah, hmm. that's a nice word. Tak pernah word. tidur. Yes. Kan? Telinga tak pernah tidur. Kita tidur, telinga kita tak tidur. Yes, never, okay. Sebab ah ha, biasa biasanya saya tengok em um, public kitalah eh kita-kita mm. semualah termasuk kita sendirilah. Semulalah eh. Ah, yeah. ha, masyarakat kita ni dia rasa pendengaran ni penting untuk komunikasi. Hmm. Yes. Ah, ha, nak bercakap, nak cakap ah ha, kalau saya nak alat ni sebab saya perlu pergi meeting dah dia dia start masalah kat meeting ke mm. Aa, mm. ataupun a uh, dia dah mula menyendiri dia dah rasa dia dah mula mengasingkan diri sebab tak faham satu yang yang orang selalu lupa mm -hmm. tentang mm -hmm. pendengaran ni adalah untuk keselamatan diri okey okay. for safety Orang selalu lupa memang kata ah, saya duduk seorang kat rumah tak payahlah alat ni mm -hmm. Aa, sebab saya tak tak ada nak cakap dengan siapa pun tapi itu yang bila nanti saudara datang dia kata puan makcik saya ni saya ketuk rumah banyak kali oh. dia buat tak tahu mm -mm. Kita ni panggil nak sudi keluar ada ha, kalau apa-apa yang berlaku lah oh, cemasan ha, betul -tul. bukan tu saja kalau berjalan kat tepi jalan pun kan mm -mm. kalau kurang dengar bila kita kan kita punya brain associate bunyi kuat letupan bahaya bahaya, yeah, bahaya. Yes. kan ha, hmm. kalau setakat tak bahayalah kan benda ni semua ada ada maklumat ada makna dia ha jadi bila kita kurang dengar kita jalan tepi jalan motor horn ke kita rasa benda tu bukan bahaya orang dah hontek tapi dia dengar te te dia macam biasa je dah ini yang kita selalu lupa tau bila pasal pendengaran selalu kita ingat untuk cakap je tapi keselamatan ni orang selalu lupa satu lagi ini dah bukan kita bukan kata, kata Malaysia lah dia, uh -huh. Di satu dunia dah pun banyak kajian dibuat uh -huh. Kalau orang yang ada masalah pendengaran ni uh -huh. Dia mempunyai perkaitan rapat dengan uh, ni, Hilang ingatan ah. Bukan ah. hilang ingatan ah. apa lah eh, ah. ah, Maksudnya dementia, dementia. lah okay. ah. Another diagnosis pula ah. Ah, okay. So itu sebenarnya yang, yang agak menakutkan Sebab kita hmm. dah makin menua uh -huh. Rupanya kan biasa kita So cakap dulu dia tengok on tu ah, Dia memang biasalah lah lupa, lupa Sebenarnya rupanya yang banyak pelupa ni bila kita check pun ada memang ada hearing loss. Memang yes, dia, dia tak hmm. lah memang terkait hmm. dia antara faktor utama tahu hmm. sekarang orang yang ada masalah apa ing, apa hilang eh, pendengaran lupa pelupa lupa. ni hmm. ha, dengan hilang ingatan dan hilang pendengaran ya, ya betul. Yes, so maksudnya see. dia mungkin hilang pendengaran dulu lepas tu boleh menyebabkan ah. dia lupalah tu. Ah. dia dia hmm. sebabnya lupa ni bukanlah punca kepada hilang pendengaran. Ah jadi ni Uh, hilang pendengaran ni Kadang-kadang uh, ni datang dulu Datang dulu uh, Kita tak tahu mana datang dulu oh, Betul Tapi hmm. Hilang pendengaran ni Boleh menyebabkan Orang lebih pelupa Pelupa Lagi hmm. kalau Tahap pendengaran dia tu Sederhana ke atas. Hmm. Ah. Okay. Alright. So maksudnya kalau pengalaman daripada puan-puan sendiri hmm. ada umur berapa yang agak-agak? Kujuk sayang pengalaman saya dengar, -dengar luka, <laughs> ha. Yolah, uh. dengan lupa ah. Ya Allah, kita jangan doa macam kita tak? Kita tahu tadi kan? Ha. dengan sihat. Okey. <laughs> maksudnya pengalaman kesakitan kesakit. datang. So, uh. kita nak ni, kita nak jadi inspirasi kepada pendengar kita, penonton kita kan. Janganlah uh. takut nak jumpa audiologis gitu uh. kan. Janganlah takut nak check pendengaran kan. Umur uh. berapa yang agak-agak yang paling antulah uh, paling paling tua kita kata yang memang serah diri datang tu untuk dapatkan bantuan alat bantu hmm. pendengaran dan juga untuk cek telinga tu cek pendengaran tu oh kalau dari segi umur sebenarnya kita 90 ke atas pun ada ha oh, tu ada tu ha, pun dia pun ada. Dia ada, 90 ha. ke atas tu so biasanya kan? yang yang Uh, lebih menerima macam kita kata pakai alat semua ni kan uh -huh. dia socially aktif. Ah. Yes. Dia uh, AGK surau, oh, okay. uh, dia AGK community. Uh -huh. uh, jadi dia rasa dia dia perlu kan pendengaran ni dia kena terbaik. Uh, sebab dia kata apa tu masih masih dia nak berkhidmat pada orang lain kan. Yeah, Tapi betul. kalau kalau yang macam ala tak apalah, Ada rumah aja ni biasa dia dia tak tak berapa lah Reluctant uh, sikit kan. Ah so, tu bila Biasanya saya akan tanya Saya tanya Ayah Ingatan okey tak? Dia dah selalu lupa eh? okay. Kunci kereta itu Kunci kereta tertinggal mm. So kita Cubalah Bagi apa maklumat-maklumat pada dia lah. Maksudnya ha. Harapannya dapat dia, dia membuat pilihan. Yes. Sebab so, kita tak boleh paksa dia. Betul. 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 Lagi dia dewasa kan? Ha, betul. Kalau dengan dewasa ni kan? ha, paksa-paksaan tu memang. Dia tak boleh. Oh, hmm. Dia nanti. Ha, <laughs> saya pun tak suka orang paksa. Yeah. Uh, itu dewasa ya. <laughs> kita paksa. <laughs> okey, okey. Uh, sekarang ni uh, kita kata tadi apa tu kita nak cerita pasal alat bantu pendengaran kan. Ha. Selalunya antara Salah salah satu faktor lain juga Adalah faktor kewangan jugalah mm -hmm. kan? mm -hmm. Mungkin dekat SCTM yes. sendiri ataupun uh, Dekat HCTM sendiri ataupun mana lah kalau uh, para penonton Kita nak dapatkan tu kan uh, Dari mm -hmm. segi sumber kewangan tu mm -hmm. ha, Sebab kadang-kadang mereka ni dewasa, dia biasa tak bekerja Kadang-kadang mm -hmm. tu ada pasien kita Yang memang diberhentikan kerja kerana Masalah pendengaran mm -hmm. ha, mm -hmm. jadi sebab Itu dia, ada risiko dia yes, lah. Dia tak boleh function, mm -hmm. jadi dia hilang sumber rezeki dia tau mm -hmm. Tapi dia perlu dapatkan Bantu pendengaran uh -huh. Jadi macam mana Kita boleh bantu ni Okay mm. uh, Biasa Kita sebab Pekerja di Hospital kerajaan ni uh, Kebanyakan ni Biasa memang Akan mohon bantuan lah yeah. kan Okay uh, mm. Kalau tak tanya Saya sendirilah kan mm. Kena keluar uh, Okay Tiga yeah. ribu Satu mm. Sebelah Kalau kena pakai dua Enam mm. ribu uh. So kalau uh, Kena keluar enam ribu ni Kita pun agak Ni juga yeah. kan Jadi kita memahamilah Kita punya Err uh, pesakit-pesakit kita. Jadi uh, alhamdulillah di hospital kita ni, HCTM ni memang sangat bagus dari segi penjagaan kebajikan kepada pesakit. Hmm. Ha, sangat bagus. Hmm. Kita ada saluran. Hmm. Okey. Hmm jadi Sebenarnya uh, saya bukan hos kita je uh, kerajaan pun ada menyediakan yeah. terutama kalau macam untuk pesara uh -huh. pesara boleh dapat alat dengan percuma mm. dua telinga dan okay. alat yang yeah. yang bagus yang bagus ah uh, maknanya bukanlah kata kerajaan tu bagi okay saya nak bagi alat yang paling murah sekali audida mm. oh, ah okay. uh, dia bagi alat dan range yang itu rasa kita kata uh, satisfying lah yeah. okey uh. dan berkualiti berkualiti yes. Berdapat percuma mm -hmm. okey apatah lagi kita yang masih bekerja ni pun mm. kita boleh dapat alat percuma juga okay. uh, tapi okey yang tu kita tahu percuma percuma kan kerajaan yang kerajaan tu kan kerajaan kerajaan, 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 kerajaan okay? uh, kalau yang ada kad okey you tu okay boleh mohon dekat KKM uh -huh, okay uh, yeah. kalau yang tak ada ni uh, mungkin boleh mohon macam kalau KKM apa program Peka kan hmm. okey peker B40 peka peka ah peka. Peka. Ha. peka ke peka <laughs> <laughs> ikutlah cara ha. nak sebut ha. kan peka B40 tu kan ha. Ha. pun boleh banyak banyak, e saluran. banyak saluran okay. kalau bukan daripada situ NGO pun ada okay. ada pesakit kita mohon daripada uh, banyaklah sumber zakat, kan? zakat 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 pun ada banyak, so, so kita akan cuba bantulah yeah. mana yang cost boleh... tu letak sebelah i mean that's the second top sebelah tak mm. yang penting kita nak equipkan kita mm. punya pendengaran tahap maksimum mm. um alat yang terbaik and suit for mm. us lah kan mm. Mm. um dan juga satu lagi jangan jadikan beban kos tu sebagai yang pertama uh, yeah. kita merawat uh. dulu dengan uh. apa uh. cara kita, sekalipun kita kita kena terima dulu uh. yes uh, terima dulu dan kita nak hmm ha uh, dan kita kena usahalah ke arah tu betul. Yes. dan contohnya kalau dia dah pakai dan rosak. Boleh lagi dia terima bantuan lagi? Contohnya. Uh, kalau alat ni. Uh, biasanya. Kalau alat bantu pendengaran yang biasa tu. Warranty uh -huh. dia dua tahun. Dua ah, tahun. 2 tahun. Uh, so dalam warranty tu. Kecuali kecuaian sendiri tu. Okay. <laughs> Nak insikta lah kan. Okay. Uh. Tapi dalam dua tahun tu. Maknanya everything covered lah. Okay. Uh. Hmm. Jadi lepas yang tu. Yang akan ada cost sikit. Tapi taklah banyak sangat. Hmm. Hmm. Just maintenance punya. Service Faham. macam tu lah. Tapi kalau rosak ni. Uh, kita tak adalah mohon daripada uh, apa mana-manalah mak kita inform kat patient dulu kata mm -hmm. uh, alat ni nanti habis waranti ada servis mm. dia berapa mm. maintenance dia apa mm. so alat pendengaran ni kebanyakannya menggunakan bateri betul, mm. ah, betul. betul. ah tapi yang latest teknologi ni kita ada rechargeable ah, ah. so kalau kalau charge handphone boleh takkan charge ah oh, <laughs> tak, tak, tak boleh kan, kan? ha saya kan si. macam oh allah tak lupa charge mm, <laughs> ah. itu selalu terjadi lah dengan device-device mm. yang kena charge ni kan mm, mm, so mm. mungkin jugalah pakai-pakai rate. kenapa tak bunyi mm, hari tak ni tahu. kan mm, mm. lupa charge eh, tapi jangan terkejut tau orang-orang uh. uh, uh, tua kita kan uh. sebab kebanyakan orang semua orang ada handphone kan betul uh. ha, jadi atuk nenek pun ada ada, ada uh. ayah kita atuk, smartphone lah, ya? ada smartphone ada okay. smartphone nak whatsapp boleh okay. kan ha jadi dia dah terbiasa dengan charging ni. Charging. Dan Aa. sebenarnya surprisingly, dia orang ni lagi bila kata cik, pak cik nak yang ni ya jenis pakai bateri yang ni recharge. Dia akan okay, pilih yang recharge tu. Yeah. Okey, pak cik ingat eh malam charge pun charge ni sekali. Okey, so mudah sikit untuk dia. Yeah. Tukar bateri ni biasa seminggu hingga Dua minggu uh, bateri tu kan. Ah mm -hmm. uh, tu dia dilupa tu dah seminggu dua minggu. Ya, yeah, uh, ya. Yeah, yeah. Lepas tu bila tak ada bunyi tu dia pula lupa pula pasal bateri, dia kata alat dia rosaklah macam-macam pula. Ya, yeah, sebenarnya teknologi itu wow. memang dah memudahkan pun. Betul. Dan sebenarnya kita akan nanti kemudian mungkin puan puan akan Kongsi dengan kita sebenarnya teknologi mm. apa yang ada berkaitan dengan alat bantu pendengaran. Mm -mm. Okey, uh, kita jumpa sebentar lagi. Mm -mm. Kembali kita ke siri podcast Bila ST tak bersuara. Oh. Ah, kesyok mana? Ah, kesyok betul. Tengok tu. Ya. Shirin, ah, jual emas ke Shirin? Itulah, ada juga ni emas ni. Yes, apa ha -ha. tu eh sebenarnya? Ah, oh, itulah dia. Eh, ha -ha. ah, kita tanya yang pakar. Kita tanya yang pakar. eh? Mungkin puan-puan <laughs> uh, boleh bantu saya kan Apa bondol ni ha? ah, Itu dia kamu boleh bantu saya ke? Tengok ni. Ah. Okey. Macam-macam dalam beg ni semua. So yang ni saya nak tunjuk. Ah, hmm. sini dan mana? Ki, okay, ini implan. Okey. Ah. Mm. The whole set ni adalah implan cochlea. Ah. Okey, ini yang yang Shirin pegang tadi eh? ni, ah ini implan yang dimasukkan dalam lah. Okey. Ah, so sebenarnya ini susah nak nampak sebab terlalu kecil. Halo. Ini je yang kita masukkan dalam koklea. Ah. ah. So alat ni bagi pesakit yang mempunyai masalah pendengaran yang teruk ke sangat teruk. Teruk ah. sangat teruk. Bila dia dah tak sesuai pakai alat, alat panggung. bantu, pendengaran. Okay. Right. Ah. Tak, tak cukup power. Uh -huh. ah, dah tak cukup power. Itu yang kita akan cadangkan teknologi yang lain lah. Okay. Ah, antaranya implant cochlea. Yang hmm. itu dia tanamkan kat dalam ah, kan? Yang ni yang dalam kita panggil internal part lah. Mm. Internal bahagian dalaman. Ha uh, hmm. ini yang pakar bedah akan masukkan. Ha hmm. uh, operation biasa dalam 2 hingga 3 jam macam tu hmm. Saya untuk masukkan hadir ini. satu operation uh -uh. cara dia drill tu macam drill uh. batu yeah. sampai ke tulang uh -uh. Yang ke dalam tu kan. Uh -huh. Masya-Allah sangat complicated yeah. dan hanya surgeon saja boleh buat. Betul yeah. ya? Hanya yeah. pakar yang terlatih saja. Terlatih. Uh yang ya. hang pegang tu. Ha, oh, so ni yang cek pegang ni. Oh yang biasanya kita lihat kita pakai di belakang telinga kan. Ya. Okey, hmm. alat bantu pendengaran uh, jenis belakang telinga ataupun yang masuk ke dalam telinga tak nampak langsung, betul? Hmm. Semua hmm. kan? Nah, kecil. Ha, kecil. Ha, kecil je. Macam mana boleh hilang ke? ah uh, apa-apa saja boleh hilang <laughs> yang ada pasti boleh yeah. hilang. ha uh -huh. okay. so yang lah yang kecil okay. ha uh, kalau sebab itu kalau yang uh, wagemas ni mm -hmm. kita lah cadangkan jenis okay. yang dalam tu satu dia, dia masuk poket ah uh, kan mm. masuk washing machine masuk, dah, washing, dah, washing. Dah, masuk washing machine mm. selalu ah uh, tu hilang yeah. lepas tu okay. bila dia dah terlalu biasa dengan alat ni mm -hmm. kan dia lupa dia pakai alat tau So, ambil air sekali. Mandi sekali. So, biasa kita cadang yang besar sikitlah. Jenis yang sangkut tu. Sangkut. Supaya satu, supaya senang dia nak urus. Dia nak adjust volume. Nak tukar bateri ke. Lebih mudah lah. Betul kan. Nak pegang pun kadang-kadang terlalu kecil kan. Agak sukar sikit untuk tangan warga emas. Betul tak? Kalau kanak-kanak pula sesuai saiz yang kecil. Kalau kanak-kanak hanya jenis yang sangkut. Sangkut, sangkut je ya. Yeah. Okay. Sebab yang jenis yang masuk dalam telinga tu kita ikut saiz telinga. Mm. Jadi kanak-kanak telinga mm. masih membesar kan proses okay. membesar. So satu alat contoh eh 3000. Okey mm. okey. Dia kita buat bentuk telinga dia. Mm -hmm. Lepas tu, telinga dia makin besar 3000 lagi. 3000 lagi. Ah, tu, tak sesuai kanak-kanak ni. Dia perlu yang sangkut. Hanya kita tukar acuan telinga saja yang kos dia bawah 100. Sebab ini macam customize betul kan? Betul. Uh -huh. Size Saiz dia macam tu lah bentuk uh -huh. dia kan? Okay? uh -huh. hmm. Sangat unik eh? Ya, sebenarnya banyak je pembekal kan mm -mm. untuk alat mm -mm. pendengaran mm -mm. ni dan mm -mm. salah satunya adalah daripada yang ini adalah AV, AV uh -huh. from Advanced Bionic. Uh -huh. Alright, yeah. okay. Mm -hmm. So, yang ini dah berkenalan lah dengan alat bantu pendengaran. Eh, mm. InsyaAllah dia punya memang mengikut teknologi yang terkini. Betul. Dan sebenarnya cepat kan dia punya teknologi tu? Ya. Yeah. itulah mm. uh -huh. so, kalau hearing aid macam saya kata tadi. Mm. Macam uh, handphone. Handphone yeah. kan cepat. Uh, uh -huh. Dia dari segi teknologi dia tu lah. Mm. Uh. Maksudnya so, uh. kalau pengalaman uh, audiologis tu sendiri. Setiap device baru kena belajar yang baru. Betul. Ha. Ah. Ah. Wow, hebatnya. Ha, ah. kita kena lah Bluetooth lah apa sekarang ni lebih canggih, ah. okay. Alat pendengaran kita boleh sambung dengan Bluetooth. Alright. Jadi siapa yang ada masalah pendengaran ni, yang okay. memakai alat pendengaran, dia boleh sambung alat dia kepada Bluetooth handphone dia. Ah. So dia ah. boleh uh, apa tengok YouTube atau ceramah, jawab, jawab, jawab telefon, jawab Oh, oh, sekarang ditekan yes. dia tekan je atau dia tekan dekat alat dia tu, ah, dia pun cakap. Dia eh, cakap right. seorang-seorang lah pula kan. Okay, <laughs> uh, so jangan risau. Audiologis ada untuk yeah. memberi informasi yang tepat kepada anda. Kembali lagi kita dalam episod pendengaran di kalangan dewasa sebenarnya. Okey, tadi kita dah cerita macam-macam lah. Kita pernah perkenalkan tentang alat pendengaran sekarang ni. Kita nak tahu apa nak tu lah? Ah, kita nak tahu bagaimana nak mendapatkan Ujian pendengaran daripada audiologis terlatih ini mm -hmm. Dan mahal ke mahalkah? Oh, Takutlah nak pergi hospital hmm. ha, ha, tak semua orang takut kan Kalau boleh kita tak nak tapi kita dah kerja hospital nak buat macam mana kan, kan. Okey, uh, ujian pendengaran ni uh, boleh didapati daripada mana-mana hospital kerajaan okay. Hospital kerajaan ni kebanyakan dah ada dah okay. Fasiliti audiologi ni okay. So kalau hospital kerajaan memang bayarannya taklah begitu mahal uh -huh. uh, Okey je, kita pun top up topak handphone je topak lagi oh. masa top topak <laughs> lagi ah uh, okay so ah uh, hospital kerajaan ada okay. kalau hospital universiti pun ada mm -hmm. swasta pun banyak yang dah ada ah okay. uh, selain pada tu kedai alat bantu pendengaran pun mereka menyediakan uh, perkhidmatan ni ah mm. uh, kadang tu percuma tau wow. uh, sebab dia nak promo alat dia yes. uh, okay. uh, jadi bila kita pergi test pendengaran tu Cuma je. Dia percuma ah. tu okeylah. Hmm. -mm. Tapi Cuma, dia percuma je, ah dia confirmkan kom mm -mm. nanti orang tu ada masalah juga. Ah. Sebab tak ah. kena beli alat, boleh jadi macam tu. Ha ah. ha itu salah satu marketing lah Oh maaf. Kena ah. <laughs> jaga-jaga juga. <laughs> Tapi sebenarnya memang audiologi sahaja kan yang boleh dan memang certified untuk menjalankan ujian pendengaran. Hmm. Audiologis ni kita kata yang boleh uh, diagnose okay. masalah pendengaran. Okay. Hmm. Ada je di mana hospital yang sibuk ni dia ada kita kata pembantu lah. Oh. Tapi hanya jalankan ujian pendengaran yang asas saja okay. Tapi tidak boleh diagnose lah. Dari uh. segi diagnosis, mesti kena audiologis lah. Hmm. Hmm. Pakai ENT pun tak boleh eh? Uh, pakai ENT tidak boleh. Okay. Mereka melihat pada medical punya condition. Betul. Dan uh. juga... Uh, kita bekerjasama erat sebenarnya Sangat kan Sangat erat Kalau uh. ada hearing infection dan sebagainya betul. Mereka uruskan bahagian medical uh. uh. Dan audiologis di bahagian tahap pendengaran tersebut Betul okay. hmm. so, Sebelum kita masuk segmen seterusnya Dan ini hmm. segmen seterusnya lah ya. uh -huh. Cuma kadang-kadang concern juga Tentang orang dewasa ni Sebab dia concern tentang kesihatan Kesihatan uh. pendengaran ni juga Sebenarnya kan macam mana sebenarnya Cara yang betul untuk kita nak cuci telinga ni okay. <laughs> Ah, Sebab <so> kad kadang-kadang <laughs> macam Eh, dah semua berbeza mm. kena menjaga kesihatan. Uh -huh. Ah, jadi sebelum sebelum kita kata lebih teruk ke keadaan ke, atau uh -huh. kita kata uh, apa ya uh, prevention awal. So sebenarnya macam mana cara cuci telinga yang betul? Ini okay. hmm, macam cuci kereta pula. Ah, ada tu. Jadi kita kena selalu lah kan kata benda kereta. Okey, Okay. Um. Dari segi kita nak jaga supaya tidak ada masalah pendengaran ni Apa yang kita boleh buat, elaklah terdedah dengan bunyi bising Ini belum cerita pasal cuci, tengok lagi So bunyi bising lah, itu benda yang pertama kita boleh elak Menua ni kita susah sikit, tak boleh tu kan menua kan Tapi sebab selain pada tu, faktor macam penyakit-penyakit Makan ubat pun boleh menyebabkan masalah pendengaran untuk elak makan ubat tu kena elaklah penyakit-penyakit tu pula ah. <laughs> kan ah, tapi biasa yang paling mudah kita nak buat ni kita elak punya yang bising lah uh -huh. hmm. Ah, yang penyakit tu ah, tu cari-cari elak penyakit tu lah uh -huh. yang makan manis dan sebagainya oh, kan Allah. okay. ah. dari segi penjagaan apa pencucian cu telinga ni hmm. Uh. ni yani masalah ah, uh, favorite orang okay. ni. favorite. ni ha. Uh -huh. okay. Sebab kau tempat ada je. Betul? Ha, jual je kan. Okay. So biasa kalau tanya profesional dia, akan, dia akan kata, eh jangan cuci pakai koton pakai kat tempat. Ha, tapi kita macam, eh tapi kat tempat ada je. Ha, so kat tempat tu, uh, sebenarnya telinga ni secara automatik tak telinga ni dia akan keluar tau. Hmm. Okay. Ha kita punya telinga ni dia out, macam kita kata auto membersih. Okay. Tapi dia bukanlah ada menyapu ke apa. Tak ada. Vacuum, <laughs> vacuum. Ha, so, dia, telinga kita ni, bila dia, dia penting sebenarnya. Uh -huh sebab kita nak elak daripada apa binatang-binatang kecil masuk oh, aa, dan kita nak kekalkan kita moisture kita punya telinga mm -hmm. jadi dia memang perlu wax aa, tu jangan, perlu Jangan buat kita berdoa ya oh, Allah tu baik jangan kan? Lah, kan? Lah. memang dia perlu dia, dia perlu lah, ada. Kata -kata telinga pula dia bagus untuk telinga kita cuma ni hmm. kadang tu kalau terlalu banyak uh -huh. buat lain orang uh -huh. aa, lain dia punya kadar uh, produksi <laughs> production <laughs> dia Ha, ada orang cepat, ada orang lambat. Ha. Jadi, kalau ada yang terlalu banyak tu, dengan kita pun dah tak mampu nak tolak dia keluar, dia itu yang dia jadi uh, Impactor ke tu, yeah. sumbat. Yeah. Ha, okay. Kalau sumbat pakai cotton bud, lagi tolak ke dalam. Sebab tu mm. kita tak nak pakai cotton bud. Ha, kalau sumbat ni biasanya memang kena pakai ubat titik lah. Okay. So, ubat titik tu untuk mencairkan taik telinga tu dan dia akan keluar sendiri. Nice. So, bila kita menelan, kita cakap ni dinding kita ni menghasilkan pressure dia tolak keluar. Dia tolak, tolak. So masa mandi tu kita cuci-cuci lah sikit macam tu kat luar. Insya-Allah hmm. hmm. so, so, so dia tak akan terkumpul banyaklah. Cuma hmm. ada sesetengah yang memang jenis yang banyak. Okey. Ah, yang tu mungkin perlukan perhatian ah, daripada audiologis dan juga doktor ENT lah. Uh -huh. ah. sendiri boleh beli yang kat farmasi ada jual kan? Uh -huh. Yang ubat titik tu, ubat okay. titik ni mencairkan saja. Okay. Tapi kalau terlalu banyak kadang tu dia, dia lembut cair, cair. tapi dia tak boleh keluar. Okey. Senduh so, lah. juga. Ya, kena juga cuci. Si. Kalau kita buat sendiri, kita tak nampak. Hmm. Kita punya salur telinga kita dalam 2.5 cm <coughs> je. Tu kalau terbat lagi panjang daripada tu. Kadang-kadang oh, kita kebal. dah oh, <laughs> ah, ke dalam. Masuk ke dalam. Ah, Pecah kan? kita punya gegendang lagi susah. Lagi bahaya. Sebab ah, itu kita tak nak bagi pakai apa-apa ni sebabkan bahaya inilah. Faham. Elok-elok hmm. nak menjaga lain pula. Lain pula jadinya. pun kerap mencuci Ha ada yang mencuci setiap hari itu sangat tidak bagus. Oh, okay. Okay. Sebab menyebabkan kita punya telinga tu kering. Oh, okay. Bila kering kita gatal. Ah, so. Ha bila gatal Cik kita anggaru. cuci lagi. Ah. Ha. So the lagi kering. Lepas tu kalau dah nanti kulit kita terdedah ke apa ke Ada infeksi, bengkak, mm -hmm. sakit Faham okay. Ha. Itu sakit dia macam sakit beguk okay. Ataupun sakit gigi, sangat sakit Sangat lah. sakit ha, Jadi itu yang kita cuba elakkan lah mm. Okay, alright okay. So mungkin dah jelas lah kot ya Ah, uh, jelas okay. lagi bersuluh. Jelaslah lah ya ah, ah, nak elak kan. <laughs> Mungkin jangan hari-hari juga, jangan hari-hari lah Dia kata jangan lah. Syirin, dia kata jangan. Uh. Eh, jangan. Kita tak cakap jangan. bukan jangan, jangan, jangan tau. Jangan. Jangan terus uh. ya. Jangan tu. <laughs> serah telinga pada yang Pada telinga. Serah telinga pada audiologi. Siaplah so, sebab telinga ni kan terbuka je kan. Tidur hmm. pun terbuka je kan. At least hmm. mat, kalau tidur mata tutup kan. Ha, ni telinga ni terbuka tu yang dia bahaya tu. Betul. Alright, okay Ah uh, so kita masuk segmen seterusnya. Hmm. Uh, okay. Ini adalah segmen pilihan kilat. Oh. Huh, tu dah. Kilat tu. Ah uh, oh. so dia memang kena sekilat mungkin. Ah sekilat ha, mungkin ah hmm. uh, untuk pilih jawapan. Uh, sebenarnya kita nak bantulah Para pendengar kita mm -mm. Dan juga penonton kita Yang macam Confuse-confuse lah Itulah macam tadi lah Kononnya Ada orang cakap Okey je kau je lah kena tu mm -mm. So, Cakap biarkan uh, mm -mm. So mungkin adalah kot Antara soalan kita Yang kadang-kadang Penonton ni dalam dilema. Okay uh, Nak kita, follow yang mana Sebenarnya kita ada pakar lah mm -hmm. kan uh, Mungkin mm -hmm. bila pakar yang bersuara ni mm -hmm. uh, InsyaAllah lah Harap betul lah ya Terpandu terpandu. <laughs> Okey, uh, antara soalan dia ya. Okay. Macam mana sebenarnya kita boleh jaga pendengaran kita semasa dengan muzik? Ah. Uh, hmm. muzik ni memang untuk semua. Okay. Adakah A kita kurangkan volume atau B kita guna headphone? Okey, kurangkan volume maksudnya guna speaker ke apa? Hmm, dengan macam ni je kak, macam free feel. Oh, okay, Chain free, ya, free, feel, feel. Ah, <laughs> free hmm. Okay. Uh, okay. dia macam ni. Okay. Okay, <laughs> macam ni eh. Uh, kita boleh dengar gaya-gaya mana saja uh -huh. pakai free feel ke uh, speaker headphone. ke ataupun headphone yang penting aras bunyi itu kena selamat. Okey. Okey. Kalau lebih 85 desibel, uh -huh. kalau kita terdedah pada lebih uh -huh. pada tu 8 jam sehari itu boleh damage our hearing. Wow. Uh -huh. So tak kisah pakai apa pun, uh -huh. speaker ke headphone ke kita kena jaga aras tu. Uh -huh. Biasanya jangan lebih daripada 50% lah. Okay. Uh -huh. okay Kalau kalau beli alat yang bagus, uh -huh eh uh, biasa memang alat tu dah selamat dia memang tak akan pergi melebihi daripada yang tak sepatutnya. Ini uh, brand-brand yang brand brand yang ah sikitlah. Masalah bila pakai alat pendengaran tu semasa so uh, pakai bila pakai headphone tu. Oh headphone. Okey headphone, headphone, headphone tu uh, dia dah jaga aras tu. Ah uh, tapi yang kita beli-beli daripada tanah mana-mana sumber ah, okay. ni okay. Uh, yang tu kadang bahaya sikitlah dia boleh pergi lebih. Jadi kita kena jaga volume kita sendirilah. Ah. Kalau boleh jangan lebih daripada 50 peratus lah untuk selamat. Puan Wan dengar muzik macam mana? Saya. <laughs> saya um, speaker ataupun headphone. Headphone, headphone dia. Ah. Dia, dia nak, dia nak kena reveal ke brand dia? dia kata. <laughs> <mana>? <laughs> Jangan. Brand tu kena taja kita. Ha, next dia ke tajuk. Ah, dia kena taja. Okay. Dia kena jadi rakan strategik kita. Boleh. <laughs> <laughs> okay. My second question. Oh, kilat kita kan. Mm. Bagaimanakah cara kita bercakap dengan orang dewasa mm -hmm. yang mempunyai masalah pendengaran? Mm. Yang tak nak pakai alat pendengaran? Mm -hmm kan ramai so, je dia. Kilatnya adalah kilatnya ialah uh -huh. jurit. Okey. Okey. Yang kedua bercakap dengan kadar yang perlahan. Okey. Oh kadar eh yes. bukan suara perlahan. Kadar. Okey. Uh. Okay. Jangan jurit tak baik. <laughs> ha. Okey, dengan orang yang ada masalah pendengaran ni uh -huh. kita kita um, bila menjerit nanti salah faham tersentuh faham. Dia, saya, lebih tua lebih sensitif hmm. yes ah, jadi macam biasa tua je tak? apa dia macam tak, dah kita biasa, biasa dengan orang tua <laughs> ah, lahir tahu, biasa Bisa, ah, lain tak biasa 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 ah, kita biasa okay. dengan orang tua betul negative connotation ah. kan bila kita menjerit betul tak? orang ingat bergaduh hmm. ah, kan jadi kita pun kena jaga suara kan ya yeah. ah, suara. Hmm. Okay, suara kita juga kita jerit nanti sakit betul ah, um, kalau kadal perlahan itu lebih baik. Uh -huh. Aa, dan face to face. Okey. Okay. Okay, Bersamuka. Face nah. to face. Hmm. Kalau dia uh, pendengaran dia agak teruk sikit. Mungkin kita ambil perhatian dia dulu. Kita tepuk dia. Hmm. Aa, ayah, ayah ambil perhatian. Sedang mendengar. <laughs> Sedang <laughs> mendengar. Kita panggil ayah. Ayah dia buat dia. Hmm. Kita ayah sini. Sentuhan. Okay lah. <laughs> Macam tu. Ha -ha. Okey. Sebab tu kan. Dia agak common lah. Dalam hmm. masyarakat kita. Saya rasa menjerit bila orang tu tak mendengar. Kadang-kadang hmm. Kadang -kadang, ibu like kita jumpa patient kata, oh dia memang tak dengar, tinggal dia dah kurang Terusur, pendengaran, kan? jerit-jerit cakap. Tapi hmm. yang menariknya adalah bila anak dia menjerit, dia respon. Hmm. Maksudnya adakah memang sesuai ke dengan apa maksudnya bercakap kuat su. situasi itu mm -hmm. jadi dia... ini kilatnya <laughs> bukan okey <laughs> ini bukan. Tak, okay. ulasan okey ulasan, ulasan okey sebab dia sebab dia macam situasi tu jadi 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 apa orang kata macam eh okey bila saya jelik baru dengar bila saya mm. jelik baru baru dia respon jadi dia jadi macam lah jadi hebig mm. ha jadi semua orang pun macam ya itu lah. itu refleksnya sebenarnya mm. sebab bila kita tempat senyap cakap mm. biasa betul bila kita sendiri pergi tempat yang lebih bising kita pun tend to yeah. menaikkan suara kita kan, mm -hmm. Aa, sebab kita kata oh, nak supaya arah suara kita ni lebih tinggi pada bunyi bising. Ah so, nak complete. So, uh, mm. Dia ni macam adapt, dia macam cuba mengadapt lah tu. <laughs> okay. Ah <laughs> tapi yelah tak akan nak sentiasa macam tu oh, kan. All the time. Aa. All the time. Oh, That's true. Right. Right. Okay, okay. Sebab so, right. dia tak dengar, kita kena cakap kuat sikit betul tak mm -hmm. secara logik lah kan. Secara logik. Tapi, Tapi lebih baik pakai hearing aids kan betul. sebenarnya yeah. Dan pada level yang tepat supaya kita yeah. tak perlu menjerit uh, Dia dah uh, boleh dengar Sebab so kan? tu selalunya yang di sekeliling hmm. memang akan suruh pakai yeah. hmm. Sebab dia penat nak kena menjerit mm -hmm. uh. Dan miscommunication. Uh -uh. Satu word pun boleh jadi benda yang lain oh. kan. Oh, makna uh -huh. yang berbeza. Uh -huh. Terus kan. Alright. Okay. Okay. Kilat. kilat, okay, ni kilat. Ini okay. ah, kilat. Kilat seterusnya. Okay. Jenis bunyi yang dapat merosakkan pendengaran. Adakah mm. A. Bunyi yang berlebihan. Seperti pada alat muzik yang kuat lah. Mm -hmm. Atau B. Bunyi mesin berat yang boleh menyebabkan kerosakan pendengaran. Alamak, dua-dua ni aja. Ya, ha -ha. Memang saja nak ha -ha. test. Macam dia kilat <laughs> sangat dia. Okay. Boleh je pilih dua-dua. Ha -ha. Boleh je dua. Dua boleh. boleh. Okay. Haah. -ha. So yang um, kalau kan orang kata selalu pergi konsert ke, ha -ha. konsert habising. -ha. Ha -ha. ha Uh, mesin berat pun melebihi 85 90 tu itu yes, siapa yang bekerja dengan mesin berat ni mm -hmm. memang kena test pendengaran mereka mm -hmm. me ni uh. bunyi mesin tu memang bising eh hmm. bising dia satu bising dan dia berterusan betul yeah. tak berterusan. so the the impact ha. on the apa tu gegendang telinga yeah. tu sentiasa at high mode uh. kan betul sebab tu salah satu syarat kalau yang bekerja dengan mesin yang bising ni mm -hmm. uh, dia dia akan dia akan staggeredkan waktu bekerja dia. Assy, ha, ah macam dia handle mesin ni berapa berapa jam dia. Okay. Lepas tu dia kena move ke tempat lain orang lain pula. Itu okay. salah satu sebab nak tak nak kan ada orang handle Betul Ah. Ha, lepas tu dia kena pakai headphone mm. ni. Ah. Komplain ha, dia pula mm. kena pakai ni orang nak no, dah dia dah kan <laughs> <laughs> dia tak dia boleh dah show dia buat kerja dia. Ha uh, uh, so dia tak macam lah. dia, dia tak dapat bunyi daripada luar hmm. pula kan. Eh? Okey. Okay. Interesting. Okey, next ah ha, soalan kilat keempat. Okay. Adakah tidur yang cukup berkaitan hmm. dengan kesihatan pendengaran? Oh. Hmm, ya ataupun kan? tidak? Hmm. Eh, uh, saya rasa secara general tidur cukup ni untuk semua benda semua. Yeah. Lah. Yeah. Pendengaran saja mm -hmm. uh, uh, Jadi Nak kata uh, Secara tak langsung Mungkin lah kot Yes Kadang-kadang mm -hmm. uh. um, Macam komen lah uh, My mother As a hearing aid user ni mm. Dia kata penat bila oh. dengar lama sangat yeah. dengan uh, alat pendengar yes. sebab dia bila dia ada hearing loss mm -hmm. dia perlukan daya yang lebih mm -hmm. untuk mendengar tempat mm -hmm. lebih bagi sebab dengar ni setakat dengar satu lagi kalau kita nak proses kita kena bagi tumpuan betul ah yeah. ha, macam yang normal hearing mungkin tak perlu bersungguh-sungguh bersungguh. hmm. tapi yang ada hearing loss ni dia memang perlu tumpu ah ha, macam tu kan ah. jadi dia akan lebih penat Faham. Okay. So it means a lot kan Untuk mm. kita yang ada ahli keluarga tu Kita bagi masa Untuk dia orang juga Tidur mesti cukup Dan mm. juga Keperluan dia Untuk mendengar tu kan Kadang-kadang mm. kurangkan noise mm. uh, Letak kapet Dekat ah, rumah betul. kan, Curtain ya? uh, uh -huh. Yes It helps a lot kurang, Nak kurangkan gemer lah betul. Mm. betul Okay Alright Okay Last Tapi ini soalan macam kelakar lah. Uh, okay <laughs> Macam kan Okay, okay cara melindungi uh, pendengaran Semasa hmm. menghadiri konsert Haa konsert oh, Atau baru konsert cara kan? live Adakah guna ear atau kita biarkan Guna ear plug macam lah Weh nak pergi konsert Nak dengar nyanyi Haa guna pakai ear tu Lepas lompat tepul lantai ha. ear plug tu Oh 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 Macam mana kita nak protect Telinga kita Apabila kita nak ni Pergi konsert ni Wow Ah, pasal pergi konsert ni kita kena jauhi sumber. Okey. Ha. Ah. ah. Jauhi sumber. speaker dia. Speaker, speaker dia. ah. siapa yang duduk depan speaker tu memang boleh terpelanting kau. Masya-Allah. <laughs> ha ah. so kita janganlah duduk dekat sangat dengan beli tiket murah sikit. Ah. Ha <laughs> ah, ah, ah. jauh sikit. <laughs> oh speaker ah. dekat eh, yang tiket mahal dekat dengan speaker. <laughs> Mungkin lebih depan. depan. Oh lebih, lebih, depan. Depan, lebih depan? Masya hmm. Allah, nampak sangat tak pergi konsert Haa kan, so kita beli tiket murah sikit, belakang sikit <laughs> lah Ah, lepas nah. tu beli telefon yang boleh zoom dekat, <laughs> boleh nampak Supaya nampak, <laughs> zoom video je <laughs> Interesting right. Okay, uh. pakai earplug <laughs> mm -hmm. tapi tak pernah dibuat orang lah kot so, kan eh, Nak pergi konsert, mm -hmm. eh hey, earplug, earplug, Alhamdulillah buat-buat Mungkin ada jual kat luar stadium Kita buat, patut <laughs> buat <laughs> uh, kesedaran <laughs> pendengaran di konsert di, di, <laughs> di <laughs> Seriously? Yes, oh, mesti laku. Memang. Laku satu lah. Takut kena ni, Kena nanti. saman pula. Kena ambush. <laughs> kena ambush. Kena ambush. Ah, okay. Alright, okay. Sebenarnya so, banyak dah lah. Kita kupaskan. Uh -huh. uh, kupaskan tentang masalah pendengaran di kalangan dewasa. Dan juga yep. sebenarnya uh, kita punya kesedaran untuk menjaga pendengaran kita. Uh, untuk sementara menunggu menua. Sementara yeah. proses menua eh. Yes. Kita <laughs> nak tua gracefully kan? Betul yeah, tak? Betul. Uh, so as much as yang kita boleh minimal, kan, kita minimumkan, kita yeah. minimalkan uh, sakit, mas hilang pendengaran, uh, mata makin rabun kan uh, dan yang Had terbaik ada uh, soalan tau. Yes, uh -huh, apa okay. tu? Bila bila kita start proses menua? Bila? Ha. Bila ya? Bila kita start proses menua? Bila ada kedek-kedek dah mula <laughs> <laughs> ke? Kan? ha. Interesting. Ha, tapi so, hati, muda je. Ha, ha. Macam mana tu? Lah. Lah. Hey, sebenarnya kita daripada kita lahir tu, kita dah mula. kan? kan? Ha. From birth lah. The date of birth day lah Cuma kan? Cuma kalau hearing ni, uh, kalau ikut daripada kajian lah. Uh -huh. Ya, mula nampak bermula umur 40 tahun. Oh, ha. okay. Welcome to the club. Life eh, begins eh, at 40. Kenapa you Masya Allah Welcome masalah. to the 40's club uh, okay. okay Alright Kata-kata akhir Kata-kata mm -hmm. untuk Para pendengar dan penonton Daripada Audiologis kita Untuk Para pendengar Dan juga penonton ni Macam Mendengar kata so, <laughs> Mendengar okay. kata Okay Pandang mana ni Sini uh, Sila Okay um, Saya rasa penting Untuk tahu Pada masyarakat uh, Yang masalah Pendengaran ni Boleh dibantu jadi kalau mereka rasa ada masalah pendengaran pergi cari bantuan uh -huh. dan uh, jangan jangan malu kerana sebenarnya masalah ni biasa dalam kalangan masyarakat kita uh -huh. jadi perlu ambil tahu dan buat sesuatu yes beautiful lagi sekali daripada ideologis kita sangat open akan selalu membantu Betul. ah alright maksudnya pendengaran ni um Podologi kita populasi daripada lahir hingga ke warga emas yes. kan. Kanak-kanak uh, dengan masalah yang lain, dewasa dengan masalah yang lain, yang lebih kompleks kan. Jadi kami daripada uh, podcast mengucapkan jutaan terima kasih kepada Pada Puan, Puan Wan. Wan. Terima kasih dia tu Oh, Terima, yo, kasi. oh. Kandang, terima kasih. Puan Wan, ya. Banyak jasa beliau kepada podcast kita dan kami harapkan uh, semoga Sukses pada masa depan Terima kasih Dan lagi sekali daripada kita Selamat menyambut Better hearing, hearing and Speech, speech Alright Saya Sherry Dan saya Nadua Onvi Bertemu lagi dalam episod akan datang Bila ST, ST Bersuara, bersuara.